With just about 500 ringgit or slightly less, Perlis can rival Hatyai in Thailand as a worthwhile holiday destination, with the attraction of many interesting locations in conjunction with Visit Perlis Year 2024 to 2025, which began yesterday. State Development, Tourism, Culture, Arts and Heritage Committee Chairman Wan Badariah Wan Saad said that Perlis should not be overlooked as a tourism destination, since it has what it takes to attract both local and foreign tourists. So kalau mak pelih ni berapa banyak ya? Orang boleh spend. So dia tetap boleh dapat kekuasaan. Saya rasa kalau kita kata 1,000 tu dah mewah dah. Kalau mak pelih ni mewah dah. Untuk pelih ni mewah dah. Sebab kita dapat penginapan kita pun di bawah 200 pun kita boleh dapat kan. Penginapan kita kan. Kalau kata yang main dengan keluarga yang besar mungkin dia nak perlukan yang ambil homestay yang besar sikit kan. Tapi saya rasa mewah dah lah kalau kata 1,000 tu kan. Kita kata bawah 1,000 tu memang dah boleh dah. Makanan pun okey je. Ya, makanan okey. Dan kita tempat-tempat kita yang mana kita charge pun charge yang minimal sahaja kan. Yang memang sikit sangat lah kita charge dalam RM2 dan RM1.